Yeah. Okay, mungkin ada sedikit kan? Banyak side advantage kat situ lah. Ya, tapi apa-apa kita akan masuk ke dalam fasa drafting yang telah pun bermula sekarang ni. Cho akan dikeluarkan terlebih dahulu. Gajah sepertinya tidak langsung akan dibuka pada hari yang kedua ini. Glue dan juga Feini dikeluarkan oleh The Valley. Dan pilihan pertama untuk RRQ Akira. Masih lagi terbuka Carry. Masih lagi terbuka Valentina yang boleh diambil. Pada pendapat awak, Fariza, Valentina selaku first pick, adakah masih lagi sesuai sekarang ni? Kalau kita ingat kembali hari ini, saya ada nampak Valentina di band keluar tetapi tiada lagi yang di pick. Namun boleh saja dibawa masuk tapi cakap pasal di band keluar dah kena band keluar. Mula masin lah Syamilo. Terus saja di band keluar namun masih ada lagi YVE yang boleh dibawa masuk. Boleh pasukan RRQ Akira sekiranya mereka nak fokuskan kepada hero tersebut. Ataupun Carry juga masih ada berserta dengan Ferrin yang boleh dikatakan top pick buat masa kini. Dan Ferrin itu adalah salah satu hero yang apabila Fariza sebut terus teruja saya sebab buat ketika ini penggunaan Ferrin itu sangat-sangat popular. Tak kiralah pasukan itu berasal daripada benua mana sekalipun. Meletakkannya di bahagian EXP lane dan energy eruption campur dengan flicker itu apabila dikombokan untuk memerangkap ahli pasukan pihak lawan yang akan memberikan advantage kepada pengguna ataupun yang adanya Ferrin tersebut. Sekarang ni 1-1 telah pun dikeluarkan. Carry masih lagi terbuka antara salah satu gold laner yang sangat-sangat seringkali diambil. Tapi saya terlupa. Joy masih lagi terbuka sekarang ni. Joy dapatkan. Manakala untuk pasukan The Valley, untuk counter Joy adalah Suppress. Dia kena ingat ada 3 hero yang dalam Mobile Legends member yang boleh keluarkan Suppress. Kajar telah boleh keluarkan terlebih dahulu. Okay. Ada Franco dan juga Barat. Tapi Barat agak sedikit sukar nak menangkap Joy. Mungkin Franco boleh diambil. Tapi walau bagaimana pun mereka mendapatkan Carry terlebih dahulu. Selain nak counter Joy ni gunakan Franco, saya dah pernah nampak tim yang gunakan hero untuk counter Joy ni dekat hari yang pertama. Khalid. Ya, benar. Sebab boleh clearkan mini wave spike yang mungkin pada fasa awal game. Lepas damage daripada Khalid sangat-sangat tinggi. Dia ada execute yang akan menafikan ada shield. So, ya, benar sekali. Tapi kalau kita lihat daripada pasukan The Valley, mereka mengambil Carry seperti yang Syamilo sangkakan. Dan adanya Fermis. Mereka tak fokuskan kepada YVE terlebih dahulu. Mereka lebih mementingkan Fermis. Mungkin akan fokus kepada team fight sebagai keselamatan yang lebih untuk Carry, untuk pastikan Carry ini mampu untuk berada di dalam perlawanan dengan lebih lama. Nah, kita lihat sekarang ini pengambilan seterusnya daripada pasukan RRQ Akira. Terus saja mengunci Lolita berserta dengan Cloud. Jadi memberikan fokus sedikit sebanyak kepada team fight mereka di mana dua hero ini boleh buat 1-2 combo bersama New 16 dan juga Blazing Duet yang boleh dikeluarkan. Dan Joy, dia seolah-olah ikut kau lah, buatlah apa yang korang nak buat. Tak kisah pun Joy nak buat apa-apa, ikut sahaja dia. Tetapi fokus yang akan diberikan kepada Cloud berserta dengan Lolita ini. Sekarang ni untuk pasukan The Valley, mereka telah pun keluarkan Yif terlebih dahulu. Awak rasa, Fariza, adakah Faramis ini akan letakkan dekat bahagian mid lane? Dan kalau awak rasa Faramis dekat bahagian mid lane, kenapa? Betapa efektifnya hero ini? Kalau Faramis boleh diletakkan di kawasan mid lane, seperti yang saya katakan, mungkin boleh saja untuk buatkan item-item damage ataupun item-item cooldown untuk pastikan skill set beliau boleh kerap kali digunakan. Boleh juga untuk dikatakan mobility yang tinggi di tangan Faramis ini kerana bila menggunakan skill set beliau, beliau boleh menambahkan lagi movement speed di tangan hero tersebut. Tapi sekarang ini kalau kita lihat dengan adanya Ferdin juga, bayangkan Ferdin dah memang sustain yang sangat-sangat tinggi. Datang pula kad Alta daripada Faramis. Macam mana nak bunuh Ferdin ni? Sebab Carry dah ada kat tangan Di Valley juga. Mereka perlu mereka fokus satu terlebih dahulu. Satu persatu terlebih dahulu. Jatuhkan satu persatu, barulah mereka boleh mendapatkan Carry di bahagian belakang tersebut. Walaupun ada ataupun tiadanya ke altar daripada Faramis ini. Cuma kita dah bincangkan pasal Joy tadi. Awak ada sebut Syamilo tentang Suppress Hero. Setakat ini tak ada lagi technically Suppress Hero untuk pasukan daripada The Valley. Adakah ini perkara yang wajar untuk dilakukan oleh mereka? Kalau boleh kita katakan sebenarnya agak sedikit berisiko Joy untuk menangkap dia sangat-sangat sukar sebab dia tak boleh kena langsung effect stun. Dia boleh larikan diri dengan mudah. Untuk pasukan The Valley, mereka keluarkan dua hero dekat bahagian mid lane. High ground telah pun dikeluarkan. Faramis ini sepertinya menjadi mid laner kepada mereka. Manakala untuk pasukan daripada RRQ Akira, mereka fokuskan sekarang ini adalah pengeluaran ke bahagian jungle kalau mereka nak keluarkan Akai. Saya rasa itu pilihan yang terbaik juga. Kita dah nampak macam mana Mubazin gunakan hero tersebut dengan sangat-sangat baik. Kalau Mubazin nak gunakan damage base untuk bermain dekat bahagian jungle, awak rasa Adin, hero apa yang boleh digunakan oleh Mubazin? Martis salah satunya yang bermain di fikiran saya sekarang ini. Boleh pergi ke backline, boleh pergi untuk mendapatkan kill dan juga ada sustainability yang kuat. Kalau tidak sekalipun,
satu hero yang jarang sangat-sangat saya dah lihat tapi boleh digunakan oleh pembaca dengan begitu baik sebenarnya, Saber sekarang ini. Pergi terus tangkap je Joy, terus jatuhkan dia dengan serta-merta, mungkin boleh jadi salah satu jawapan untuk menangani masalah Joy ini. Saya dengar je Saber daripada Adi, saya terus tengok Shamilo sebab tadi game untuk The Valley, Shamilo berharap sangat Mubazin gunakan Saber tapi menggunakan Akai. Oh. Namun sekarang ini adanya Matilda menambahkan lagi mobility untuk pasukan The Valley. Sepertinya mereka nak lakukan early aggression seperti yang mereka rancangkan dan mungkin perkara itu boleh dilakukan dengan adanya Frederick, dengan adanya Carry bila masuk pada fasa mid game, juga damage yang ada telah pun boleh dikeluarkan oleh hero tersebut. Ada satu lagi hero yang boleh digunakan oleh Mubazin, iaitu Balmain, antara pilihan yang terbaik sekarang ini, sebabkan kalau Joy mendekati Balmain seolah-olah macam memberikan free stack kepada Balmain tersebut menggunakan Cyclone Suit. Tapi RRQ Akira akan mendapatkan dua pilihan hero mereka sekarang ini, adakah satu jungle dan juga satu bahagian EXP. Kalau mereka nak biarkan Joy bermainkan HP, mereka kena ada hero dekat bahagian mid lane. Xavier high ground telah pun dikunci terlebih dahulu dengan win rate 33.3%, dan Benedetta yang kemungkinan besarnya akan bermain dekat bahagian jungle, ataupun boleh jadi yang sebenarnya Joy ini adalah Joy jungle. Joy jungle sangat-sangat menarik sebenarnya untuk kita saksikan kalau perkara itu dilakukan oleh pasukan RRQ Akira. Namun begitu, tak kiralah Benedetta ataupun Joy sekalipun, saya pasti kedua-duanya sesuai untuk diletakkan sama ada di EXP lane ataupun jungle. Tapi saya nak fokus mula kepada The Valley sekarang ini. Masih lagi tak ada that crowd control ataupun yang diperlukan oleh mereka. Tapi sekarang ini lapu-lapu yang akan dikunci terlebih dahulu. Jadi Fedrin jungle akan digunakan oleh The Valley. Again, suppress itu yang masih lagi jadi kunci keutamaan untuk saya. Namun begitu, mungkin mereka yakin dengan energy eruption mereka, sekeliling eagle mereka dan juga lapu-lapu, kalau dah keluarkan Bavers Warrior dia, mungkin boleh tangkap Joy tersebut. Ya, boleh dikatakan sekarang ni all out untuk Joy. Kalau mereka tak boleh nak tangkap Joy, mereka kena pastikan yang mereka boleh tumbangkan Joy dengan pantas. Adanya carry boleh keluarkan damage yang besar. Begitu juga dengan adanya Fedrin, sekurangnya dia boleh kunci walaupun tak lama. Jadi sekurangnya dia boleh berikan tekanan kepada Joy untuk kumpulkan stack. Kena ingat, Joy pergerakan dia sangat lincah. Tapi kalau dia tak boleh kumpulkan stack yang betul, dia daripada segi damage agak sedikit kurang nak dibandingkan kalau dia dapatkan full stack. Ya, kalau kita lihat ataupun ingat kembali drafting untuk kedua-dua pasukan, kelihatannya seimbang dan boleh sahaja mereka dapatkan allegation sampailah ke mid game dan juga late game nanti. Ya, betul. Jadi tanpa melengahkan masa, ayuh kita ke dalam game di mana pertempuran di dalam Land of Dawn, The Valley berhadapan dengan RRQ Akira. Ya, benar sekali. Dan inilah dia penggunaan Joy Jungle yang akan digunakan pakai oleh King. Bakal kita saksikan bagaimanakah pertamanya adalah rotation dia nanti setelah berjaya untuk mendapatkan purple buff ini, akan bertembung di kawasan Lito Wanderer tersebut. Nampaknya Mubazin juga akan memulakan serangan ke atas purple buff. Jadi pada minit-minit terawal ini, kedua-duanya, nasihat saya adalah fokus untuk dapatkan itemization terlebih dahulu. Ya, mereka memerlukan item untuk mengeluarkan damage dan juga untuk sustainkan lagi damage yang boleh dikeluarkan oleh pihak lawan. Tapi lihat, damage yang terkena kepada Louis sebentar tadi terpaksa terbalik tapi petrify. Mudah sebenarnya. Dan kemas rotation daripada Tekashi, lakukan rotation tersebut, nampak ada ruang untuk mendapatkan first blood dan tanpa melengahkan masa terus saja walaupun menggunakan petrify, tapi apa yang dia dapat adalah kill tersebut dan juga Little Crab itu telah dimiliki oleh beliau. Saya pernah nampak sebenarnya sebelum ini Tekashi untuk pasukan RRQ Akira ini menggunakan Benedetta. Sebenarnya agak menggerunkan outplay yang kerap kali dilakukan oleh pemain tersebut bila dapatkan hero yang boleh dikatakan comfort pick untuk beliau ini. Jadi adakah akan sekali lagi sebab first blood telah pun ada di tangan beliau. Lihat bagaimana rotasi yang sangat-sangat pantas dilakukan, boleh saja menyebabkan pasukan The Valley berada dalam keadaan bahaya. Perlu lebih fokus untuk dapatkan map control, kerana map control sekarang ini sangat-sangat penting untuk kedua-dua pasukan. Benar sekali, penguasaan map itu yang akan menentukan ganjaran yang lebihan daripada sudut neutral objective. Lihat bagaimana King sangat-sangat lincah dengan mobilitinya untuk mendapatkan sekali lagi turtle crab di bahagian bawah. Manakala kill pertama yang didapatkan oleh Tekashi itu, kenapa ia sangat besar? Kerana emblem yang dia kena pakai, Spell Vamp. Spell Vamp ketika ini akan menambahkan lagi sedikit sebanyak peratusan tersebut. Jadi Festival of Light ini yang akan membezakan daripada sudut sustainability dia nanti. Namun begitu, Turtle akan dimulakan terlebih dahulu. 16 telah dilepaskan tapi tidak dikenakan ke atas. Siapa King yang akan mendapatkan Turtle tersebut dan cuba
untuk mencari kill lebihan di bahagian belakang. Retribution telah dikirakan ke atas King dan empat orang yang akan berdansa di atas King terus saja menjatuhkan diri beliau. Walaupun berjaya mendapatkan turtle sebentar saja tadi, tetapi terpaksa untuk mengorbankan dirinya sendiri terlampau ke hadapan offside sedikit dan disebabkan itulah terpaksa untuk dikorbankan. Kalau kita nak lihat, belum masuk minit yang ketiga sekarang ini. Untuk gol Alina masih perlu dapatkan masa, perlu dapatkan farm dengan sangat-sangat pantas kerana damage mereka sangat-sangat diperlukan sewaktu ada team fight sebentar nanti atau cuba untuk mendapatkan natural objective. Lihat bagaimana super sharp. Lakukan rotasi menjumpai Luis sebentar tadi dalam jungle milik RRQ Akira. Lihat bagaimana River yang dijaga dengan sangat-sangat baik mengetahui kedudukan pemain-pemain daripada RRQ Akira memastikan jungler dan juga Golina milik pasukan tim Valley berada dalam keadaan selesa. Dan mereka masih lagi menunggu saat yang sesuai untuk melakukan pertempuran. Masih lagi memberikan fokus kepada objektif neutral ini. Tapi kita lihat bagaimana King terus saja pergi ke bahagian belakang memberikan sedikit sebanyak serangan. Tetapi serangan tersebut tak akan dirasai oleh pasukan The Valley yang kini membazir masuk terus ke kawasan purple bahagian pihak lawan. Tapi akan dikenakan nombor 16. Adanya backup dekat kawasan belakang tetapi Kat Alta akan digunakan oleh Hun untuk menyelamatkan keadaan. Kerana itulah Mobazin tak takut untuk masuk ke atas purple buff tersebut. Kita akan bincangkan balik key to victory untuk pasukan The Valley sebentar tadi. Di mana Mobazin kalau bergerak agresif, Shark kena ada berdekatan. Dan sekali ini, bukan sahaja Shark, kali Hun gunakan ultimate untuk menyelamatkan. Dan Tekashi dekat bahagian bawah, potong lane yang dilakukan dan White Chicken sepertinya agak sedikit mengalami masalah untuk berhadapan dengan Tekashi ketika ini. Okay, inilah apa yang sering kali dilakukan oleh Tekashi. Clearkan mini wave secepat yang mungkin untuk lakukan rotasi ke kawasan tengah untuk pastikan pasukan Arako Akira boleh fokus ke kawasan Golin untuk membantu Gustala Gusta untuk farming dengan lebih pantas. Turtle yang kedua telah pun dimulakan oleh pasukan Arako Akira. Satu-satu telah pun ada di tangan mereka. Ini akan menjadi turtle yang kedua mereka tapi super shark. Ya, kita lihat bagaimana penguasaan Mad King berjaya untuk mendapatkan turtle tersebut. Tapi Sekeling Eagle membawa Mobazin dekat bahagian tengah dan Hood yang akan mendapatkan kill ke atas King. Satu nombor 16 yang cantik. Dua telah dikenakan tapi di manakah follow up tersebut? Luis yang akan mendapatkan kill ke atas basic di bahagian belakang pula. Lihat Gustala Gusta akan dijatuhkan dengan serta-merta. Satu stun yang cantik daripada Segun memerangkap Hun sementara tadi dan meninggalkan White Chicken seorang diri saja di kawasan turtle tersebut. Double kill berbalaskan dengan double kill sebentar saja tadi di minit yang kelima. Lima kill berbalas dengan tiga di tangan pasukan RRQ Akira beserta dengan gol lead sedikit dan juga turtle yang telah pun didapatkan oleh mereka. Sekarang ini, White Chicken sepertinya di game yang kedua ini untuk mereka kelihatannya kurang sedikit agresif. Lihat apa yang terjadi tadi. Nominum blast daripada Luis daripada kawasan bush tepat terkena kepada dua ataupun tiga. Dan disebabkan itulah mereka berjaya untuk counter engage balik apa yang dilakukan oleh pihak lawan mereka. Ya, pujian harus diberikan kepada Luis kerana pertamanya adalah positioning dia duduk di kawasan semak tersebut dan membuka nominum blast pada saat yang sesuai di mana pasukan pihak lawan tak ada lagi sumber untuk melarikan diri. Tak ada lagi flicker, tak ada lagi dash untuk melarikan diri daripada dikenakan Luminum Blast tersebut. Jadi, RRQ Akira, kalau mereka teruskan lagi prestasi ini, team fight seperti itu, mungkin mereka boleh dapatkan sedikit sebanyak balik kutipan gol yang kini baru sahaja dimiliki oleh mereka. Ya, kalau kita lihat rotasi sekali lagi pergi ke kawasan Golin kerana apa? Kerana pemudahkan ataupun dimudahkan oleh Roma milik kedua-dua pasukan. Tapi sekarang ini Super Shark dia menggunakan Matilda, bukanlah seorang pure tank. Dia ada mobiliti yang tinggi namun tak boleh nak tahan damage yang besar. Nominum 16. Oh, sekali lagi two man Nominum 16 telah dikenakan. Tetapi adanya Kak Alta yang begitu kemas daripada Hu sebentar tadi. Tetapi Tekashi, satu Electro Final King Blow dibentangkan untuk mendapatkan kill. Tapi King telah dikorbankan kerana terlampau di bahagian belakang sebentar tadi. Satu lagi Petrify yang kemas akan dikenakan ke atas Fight Chicken. Tapi tak cukup damage untuk mendapatkan kill tersebut. Ditarik ke bahagian belakang. Adanya Mobazin sekarang ini. Di manakah energy reaction tersebut akan digunakan untuk menarik Tekashi. Tetapi Tekashi begitu lincah melarikan dirinya terlebih dahulu. Apa yang berlaku tadi kat kawasan depan saya tak nak bincangkan, tetapi apa yang berlaku di kawasan belakang di mana Fake Chicken dia fokus kepada Gustala Gusta untuk pastikan Gustala Gusta tak boleh nak masuk ke kawasan hadapan, berikan damage untuk membantu pasukan RRQ Akira. Dan disebabkan itulah sebenarnya pasukan RRQ Akira boleh dikatakan taklah memenangi sangat team fight sebentar tadi kerana dibalas kembali dengan dua kill di tangan The Valley. Dia sebenarnya sekarang ni untuk King menggunakan Joy
dia tak perlu siapkan item damage dah. Dia perlu fokuskan kepada pertahanan terlebih dahulu. Kalau dia boleh sustain terlebih dahulu, Gustala dan juga Sagan boleh keluarkan damage kat bahagian belakang. Tapi Hun dicari. Akan dicari Tekashi yang nampak gayanya akan cuba mendapatkan target bagian belakang. Tapi Fight Chicken begitu kemas sebenarnya gerak geri beliau. Namun begitu, dua kill yang telah didapatkan oleh pasukan RRQ Akira sebentar tadi. Lihat bagaimana agak again messy team fight tersebut, tetapi fokus yang telah diberikan oleh pasukan The Valley untuk cuba securekan turtle tersebut mampu untuk dilakukan, tetapi again agak terkandas sedikit. Okay, kalau kita nak ingat kembali, dah masuk minit ke-8 sebenarnya. Kelihatannya kerap kali team fight demi team fight yang dilakukan dan sering kali sebenarnya dimenangi oleh RRQ Akira, tetapi diikuti rapat dengan pasukan The Valley. Sekarang ini fokus ke kawasan bawah. Gusta telah pun menjumpai Fuyuk Chicken, tetapi ada kat kawasan belakang Luis yang memberikan bantuan sedikit sebanyak untuk mereka. Mobazin juga telah pun menunjukkan muka beliau. Perlu berhati-hati, town masih lagi ada di tangan Mobazin dengan adanya energy eruption. Tapi buat masa sekarang, mereka perlu bertenang seketika. Rancang kembali strategi mereka nak masuk bagaimana, di manakah kedudukan yang sesuai untuk damage dealer mereka untuk diami sebelum mereka memulakan sebarang engagement. Fokus terlebih dahulu kepada objektif. Di mana kalau cakap pasal objektif, hanya satu sahaja turret yang berjaya dicatatkan di kawasan atas menjadi turret yang kedua di kawasan bawah di tangan RRQ Akira. Nak berbalaskan dengan The Valley, langsung tak dapat turret di tangan mereka. Nak dibandingkan dengan game pertama tadi, sangat-sangat pantas rotasi yang dilakukan. Tapi di game yang kedua, kelihatannya kurang sedikit kekemasan dari sudut rotasi yang mereka lakukan. Tapi saya gemar apa yang dilakukan oleh The Valley sebenarnya. Mereka tahu the true damage dealer buat ketika ini adalah Sagan ataupun Gusta. Jadi mereka kena fokuskan antara kedua hero ini terlebih dahulu. Kurangkan salah satu damage dealer, barulah mereka boleh cuba lakukan defight. Dan kerana itulah kita lihat bagaimana Super Shark menggunakan Guiding Wind dan juga Circling Eagle membawa Mobazin di kawasan belakang untuk mendapatkan Xavier ini. Tapi sebentar tadi tidaklah begitu berjaya. Jadi rancangan mereka harus diperbaiki lagi untuk mereka dapatkan betul-betul securekan kill ke atas damage dealer yang dimiliki oleh RRQ Akira. Kerana Joy, yes, nampak gayanya ada peluang untuk keluarkan damage tersebut, tapi sedikit demi sedikit damage itu taklah dirasakan ataupun dirasai sangat oleh The Valley. Tapi sekarang ini Lord telah pun dimulakan. Ini adalah Lord yang pertama bawah minit 10 telah pun dimulakan. Sepertinya mereka hanya ingin memancing keluar pasukan The Valley untuk keluar dari persembunyian. Pushak! Terus hilang sebenarnya. Blazing Duet telah digunakan Petrify daripada Tekashi. Berjaya untuk mendapatkan 2 kill untuk RRQ Akira. Nombor 16 akan dikenang ke atas pun. Tapi manakah follow up? Tak perlu follow up. Luis seorang diri saja boleh settlekan semua masalah anda sebenarnya. Tapi kita lihat Fight Chicken akan diperangkap oleh Sagan. Begitu kemas sekali Mobazin. Mana mau lari sekarang ni. Dawning Light. Tetapi Tekashi, God Light yang akan diberikan wipe out sebenarnya sebentar tadi untuk RRQ Akira. Tinggal dua saja pemain daripada pasukan The Valley buat masa kini. Satu lagi turret telah pun dijatuhkan. Lord menjadi tumpuan utama untuk RRQ Akira menugaskan King terlebih dahulu. Dan kemudian datang damage dealer untuk mereka menumpaskan Lord ini tanpa sebarang kontes daripada tim Valley. Wow, RRQ Akira. Di game kali ini mereka sangat-sangat kemas rotasi, sangat-sangat kemas execution hero. Rotasi yang mereka lakukan, hero yang mereka tangkap adalah hero yang tepat. Dan disebabkan itulah The Valley, mereka tidak mampu untuk melakukan apa-apa engagement. Mereka bermain dengan key to victory mereka, di mana mereka pastikan yang King dapatkan satu momentum yang baik walaupun dia terkorban sebanyak 3 kali. Dan kita bincangkan sebentar tadi di mana Joy dia fokuskan kepada item attack, tapi terlebih dahulu ada damage yang dikeluarkan sedikit dekat bahagian bawah ini. Ya, cubaan nombor 16 sebentar tadi berjaya digagalkan oleh Mobazin begitu baik sekali, tetapi serangan belum lagi berakhir. Datanya Tekashi dekat bahagian belakang, Electro Final Blow telah dibuka untuk menghalau kesemua ahli pasukan The Valley daripada mempertahankan turret di bahagian bawah tersebut. Orang semua terlepas pandang sekarang ni. The true carry sekarang ini adalah Luis. 405 adalah KDA beliau. Wow. Walaupun dia adalah seorang frontliner, tetapi tiada lagi kematian di tangan beliau. Sangat-sangat bijak permainan Lolita daripada pemain ini. Tapi kan kalau kita ingat kembali apa yang Syamilu katakan, keys to victory. Tetapi ingat balik, keys to victory untuk The Valley adalah di mana Super Shark perlu berada dengan Mobazin. Tapi dah masuk minit 12 sebenarnya. Tak perlu. Dia perlu jaga basic berbanding dengan Mobazin. Kita lihat sekarang ni, Emilita Tarrant akan dimusnahkan oleh Gusta dengan begitu baik sekali. Tetapi
fokus setakat mendapatkan objektif saja yang bermain di minda RRQ Akira. Masih lagi belum berakhir, adakah mereka cuba nak cari ruang dapatkan top inhibitor? Namun tidak, mereka akan undurkan diri terlebih dahulu. Macam mana Super Shark nak berada dekat dengan Mombazin? Kalau mereka berdekatan selalu dengan adanya Mystic Field daripada Sagan, dengan adanya Dawning Light akan pancarkan damage yang memedihkan, menyukarkan. Kenapa pasukan The Valley nak berkumpul? Dan macam mana RRQ Akira dengan adanya Gustala Gusta, backline akan dicari, menyukarkan ataupun merosakkan formasi The Valley dan menyukarkan mereka ketika ini untuk lakukan teamfight? Ya, sebab masa teamfight mungkin akan dilakukan buat ketika ini. Mombazin masih lagi sempat untuk melarikan diri dengan adanya dash tersebut. Tetapi pejam celik Takashi 7K telah didapatkan. Kita tahu spell bam dia setakat ini dah capai tahap maksimal. Jadi satu electro final blow kalau dikenakan ke atas pasukan pihak lawan, nyawa yang akan didapatnya semula sangat-sangat tinggi. Dan penggunaan petrify dia selalu tepat pada waktunya. Kalau kita nak lihat players goal untuk minit yang ke-13 buat masa kini ada di tangan Takashi walaupun seorang ESP laner, diikuti dengan Gustala Gusta sebagai goal laner untuk pasukan The Valley. Untuk pasukan RRQ Akira sebenarnya menunjukkan bagaimana Takashi dia clearkan mini wave secepat yang mungkin, terus saja join team fight masuk ke kawasan belakang untuk pastikan basic ditangkap terlebih dahulu. Dan petrify seperti Adi katakan, tepat kena kepada basic. Dan kalau kita lihat spell sekalipun, basic gunakan flicker dan bukannya purify. Jadi tidak boleh larikan diri sekiranya terkena petrify. Tapi Mobazin cuba untuk diberikan fokus. Namun pasukan RRQ Akira mereka tahu adanya Lord, mereka tidak boleh bertindak secara tergopoh-gopoh kerana khawatir sekiranya adanya penterbalikan meja yang boleh dilakukan oleh The Valley sekiranya mereka melakukan kesilapan kecil sekalipun. Okey, Takashi terus masuk dekat bahagian belakang, ingin memancing. Itulah dia, Cut Alta telah digunakan pakai dan ini saat yang sesuai untuk RRQ Akira menghabiskan Lord tersebut dan terus saja mara ke bahagian hadapan. Retribution telah digunakan pakai dan lihat bagaimana The Valley akan melarikan diri mereka terlebih dahulu di 16. Terus saja RRQ Akira akan collapse sekarang ini. King berjaya untuk mendapatkan dua kutipan kiri yang diperlukan. Dan sekarang ini seorang lagi telah dikorbankan iaitu Hood. Tetapi tidak mengapa menghantar nyawa King sendiri. Tetapi berjaya untuk mendapatkan tiga ganjaran utama. Iaitu Hood akan dihidupkan semula sekarang ini. Lord telah mara di bahagian tengah. Satu Mystic Field yang cantik. Mobazin perlu berhadapi. Nyawanya semakin lama semakin rendah. Terus saja dilenyapkan. Dan masih lagi ada Lord ini. Pasukan RRQ Akira akan cuba mendapatkan perlawanan ini. Dan The Valley hanya mampu melihat sahaja. Hanya mampu untuk melihat sahaja. Dan kebangkitan daripada MPL Brazil, RRQ Akira